شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang penonton jamaah surah Al-Furqan rahimakumullah dan siapa yang menonton, alhamdulillah mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat dan karunia yang Allah telah banyak berikan kepada kita, dan kepada baginda Rasulullah mari kita perbanyakkan selawat dan salam siang dan malam, pagi dan petang. Semoga Allah masukkan kita dalam kumpulan hamba-hamba Allah umat bersalam yang sentiasa mengikut apa yang telah dicontohkan bagi dalam hidupnya, dalam apa jua ibadah yang kita lakukan, insyaAllah. Amin. Hadirin, kita masuk kepada kajian kita, tilawah kita malam ini, yaitu surah Al-Anfal ayat 53. Saya bacakan, dan nanti kita bagi ruang untuk tuan-tuan membaca siapa yang bersedia, insyaAllah. Kita mulai ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم
لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Sedang menonton dan dirahmati Allah. Alhamdulillah kita baca satu muka surat untuk makluman kita, sekadar untuk makluman, untuk kita perhatikan beberapa bacaan yang kita perlu tahu, yaitu mengenai membezakan antara dua huruf yang berdekatan atau berhampiran makhrajnya, ya, atau dikenal dengan istilah mutaqariban, dua huruf yang berdekatan. Contoh pertama an'a, an'amaha, an'a, a hamzah a. Makhrajnya mana? Pangkal halqum. A tengah halqum, dekatan. Satu makhraj besar, makhraj apa? Juz'i, kulli yang besar dipisahkan dengan makhraj juz'i, juzu yang kecil. Sama-sama halqum kan? A hamzah pangkal halqum nih yang dekat dengan tulang rangka dada nih. A tengah halqum, ya, antara pangkal lidah dengan bawah pangkal lidah dengan pangkal dada. A an a satu, ya. Kita kena bedakan. Mana ulama sebut kalau kita berdepan dengan dua huruf ini, kita untuk mudahkan bacaan membezakan tu, maka kita break bacaan pada saat kita nak masuk pada ayat tu, ya. Break bacaan, perlahankan bacaan. Wallahu ta'ala alam. satu ayat, ya. Mungkin ada ayat yang lain tadi yang saya nampak. Misalnya kita lihat satu ayat lagi tadi yang saya nampak tadi, antara huruf apa? Wa a'iddu. Ini lagi dekat. A'iddu ni awal ayat 60. Wa a'i wa a'iddu a'i. Kalau cepat ni dia kan a'id, ya. Sama ada ai atau a'i. Kalau dia terfikir ain, dia baca wa'i. Kalau dia fokus pada hamzah, wa'i. Kalau cepatlah, ya. Kalau perlahan, a'i. Itu, ya. Nah, ini lagi dekatlah. Yang tadi atas sekali itu a dengan a dipisahkan dengan nun sukun. Betul tak? A lebih ringan nak bezakan dia, lebih mudah. Tetapi yang ini agak sukar sikit. Karena hamzah dengan ain tu direct berjumpa. A'i dia tak ada pemisah dia. Nampak tak? Faham, ya? Itu kena perhatilah, ya. Yang kedua depan dia sikit. Mas ta'tum ta dengan senyum. Ya, to agak sedikit muncung. To, ya, bukan muncung betul lah. Ta senyum. To mas ta'tum biasanya yang jelas antara dua huruf ini ialah pada sifat disebut dengan itbaq pada to. Ini lidah ni langit ni. Lidah ni yang naik ke atas tu. Nampak tak? Lidah tu ni langit kan. Itu lidah ni rata ni naik ke atas. Perut lidah ni naik ke atas. Ini to. Jadi perut lidah yang memenuhi langit-langit. Ya. To. Ta pula ini langit-langit tadi lidah rata aja. Lidah tu rata aja. Sehingga ada ruang situ. Ruang kosong ni. Nama ruang kosong tu. Ruang kosong apa namanya? Dipanggil infitah, ruang terbuka. Suaranya ringan. Ta. Dan senyum. Masta. Senyum. Ya? Masta. Wallahu ta'ala alam. Ini aja untuk kita punya perhatian. Banyak lagi yang lain kita padakan dulu. Ya. Nanti kalau ada soalan kita
sambung dalam soalan lah. Ya. Kemudian kita semak sedikit kita punya tajwid dalam bentuk kitab atau tajwid kitab. Masuk pada muka surat. Saya ambil Quran lama nih, kitab lama, kitab yang tebal tu, yang biru tu, muka 52. Sebab kitab baru ni tak disebut tadi muka berapa. Tak senang saya ambil yang lama adalah. Ya. Yang lama ni muka 52. Bahagian 11 barangkali ya, poin 11 ya. Iaitu bab mengenai tajuk besar dia tentang adab-adab membaca dan mendengar bacaan Quran. Membaca ada adabnya, mendengar beradabnya. Adab yang ke-11 ialah menghadap kiblat dan duduk dengan sopan seperti duduk iftirash, ya, duduk tahiyat awal tu, atau duduk tawarruk tahiyat akhir. Ya. Nabi bersabda, akramul majalis mastuqbila bihil qiblah. Riwayat Tabrani. Semulia-mulia majlis yaitu majlis yang dihadapkan ke kiblat. Tuan-tuan nak maklumkan ini hanyalah adab dalam bentuk sifatnya apa? Sunnah biasa. Kalau mampu, kalau boleh. Tapi kadang-kadang kalau kita dalam bentuk apa namanya halaqah, kumpulan, tentu nanti salah satu dia dapat. Kalau kita berjumpa kan berkumpulan berbulat-bulat itu satu dapat. Sama ada guru menghadap kiblat, yang depan guru tu belakang, betul tak? Sama ada kita atau guru kiblat kita belakang. Lebih begitulah. Ini kalau mampulah, ya tidak diwajibkan atau tidak dimestikan. Yang ke-12 ialah bacaan tidak diselingi dengan percakapan kecuali menjawab salam. Ini yang paling penting. Ya. Sebagai kita lihat nanti dalam tadarus katakan satu tadarus, yang lain banyak cocoklah makan kue lah, inilah sembang lah dan sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam. Kita kena perhati sebab ketika dia baca, kita semak sama-sama ada apa? Ada rahmat. Ingat tak? Wa idza hayyitum min tahiyatin apa? Wa idza qara'al Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu lakum turhamun. Apabila dibacakan Al-Qur'an, maka kita apa? Hendaklah apa dia? Diam. Kemudian dengar dapat apa? Rahmat. Jadi kita diamnya apa? Diam betul. Diam tanpa gerakan, maksudnya tanpa makan, tanpa ini. Ada setengahnya, saya pernah lihat di Indonesia itu rokok lagi. Kawan sebelah tadarus dia merokok depan Quran tu. Ya. Na'udzubillah. Jangan sampai ya. Kita semak pun dapat pahala. Ya. Semak aja dapat pahala. Ya. Allah Ta'ala alam. Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 86. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِذَا حَيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. Surah An-Nisa. وَإِذَا حَيِّيتُمْ, apabila kamu diberikan penghormatan, satu penghormatan, ya, tahiyatin dengan satu penghormatan yang baik, maka itu mana? Fahayyu bi ahsana minha. Maka balas penghormatan itu dengan yang lebih baik lagi. Kalau contohkan dalam salam, sebagian mengatakan apabila ada orang ucap salam kita assalamualaikum, maka sunnah itu apa? Waalaikumsalam warahmatullah. Kurang begitulah. Ya. Dia kata assalamualaikum warahmatullah. Jawabannya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maksudnya lebihkan sedikit. Untuk apa tu? Untuk meletakkan sunnah dalam An-Nisa ayat 86. Jawab yang dengan yang lebih baik. Itu lebih kurang ya. Kemudian Allah kata innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Sesungguhnya Allah menghitung segala sesuatu. Allah menghitung segala sesuatu. Wallahu ta'ala alam. Tuan-tuan kita padakan pada dua poin ini akan kita masuk pada muka 53. Tolong diingat 53. Hadirin, saya ingin sedikit memberikan tadabbur ayat ya, untuk kita berkaitan dengan ayat yang atas tadi. Yang atas sekali yang kita baca, tonton semak ayat apa? 23. Ya, Allah sebut dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un 'alim. Allah berfirman, lebih kurang terjemahannya, balasan yang demikian itu maksudnya apa itu? Ayat sebelumnya tentang
tentang masalah apa nih? Keingkaran Fir'aun dan sebagainya, orang-orang kafir, ya, orang kufar. Ialah kerana sungguhnya Allah tidak akan mengubah suatu nikmat yang telah dikurniakannya kepada kita, kepada satu kaum. Sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Maksudnya, nikmat tuan-tuan datang kepada kita pagi, petang, siang, malam. Setiap nafas nikmat datang kepada kita. Nah, tetapi kita yang merubahnya apa? Menjadi apa? Menjadi lawan nikmat, adab. Kenapa? Karena ulah kita sendiri, perangai kita, perbuatan kita. Ya. Kalau banyak kita bermaksiat, maka Allah tarik nikmat itu. Ya, gitu lebih kurang lah. Ya. Allah kata kita yang merubah nikmat itu. Merubah apa? Merubah jadi satu benda yang sebaliknya, lawannya. Dan ingatlah sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Hadirin, kita nak maklumkan sama tuan-tuan semua, untuk saya dan tuan-tuan, sebenarnya hidup kita ini penuh dengan nikmat. Penuh dengan nikmat, bergelombang dengan nikmat. Nah, sebenarnya begitu. Kenapa? Karena sebut dalam ayat begitu. Allah kata apa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dalam surah apa itu? Surah Nahl ayat 18. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Allah kata, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak akan dapat menentukan jumlahnya. Tak terhitung. Sebab terlalu banyak, tuan-tuan. Terlalu banyak. Banyak sangat. Nikmat mata, nikmat hidung, menghirup sesuatu yang bau, nikmat makan, nikmat, oh semua nikmat. Ya. Nikmat. Maka itu dalam tafsir, apa namanya? Dalam kitab Fathul Bari disebut oleh pengarangnya bahwa nikmat ialah segala sesuatu yang memberikan kebaikan kepada kita dan orang lain. Itu nikmat. Sesuatu yang datang kepada kita yang baik, yang kita seronok, yang kita suka, itu nikmat. Semua. Ya. Mandang anak dalam keadaan sehat, senyum dia kita pun suka, itu nikmat. Ya. Bahkan tuan-tuan, nikmat yang utama tadi, yang ada itu nikmat Nabi kata itu yang kita minta nikmat ini dalam sembahyang hidup kita. Apa itu? Surah Al-Fatihah. Orang beriman lagi ini minta nikmat. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuk ke jalan apa namanya? Jalan yang lurus. Apa dia jalan lurus? Allah artikan. Siratal ladzina an'amta alaihim. Satu. Apa dia? Yaitu jalan orang-orang yang telah kau beri nikmat. Jalan orang-orang telah kau beri nikmat. Siapa itu? Para nabi, syuhada, solehin. Kita nak hidup macam mereka. Siapa mereka? Mereka yang bergulung dengan nikmat. Bila? Sekurang-kurangnya di akhirat. Apa itu? Surga. Surga adalah nikmat yang tidak pernah putus, tuan-tuan, selama-lamanya. Itu mereka. Ya, kita minta, Allah suruh. Allah perintah kita untuk minta hidayah nikmat itu. Dan orang-orang telah diberi nikmat. Kenapa? Karena nikmat itulah kita punya tujuan akhir. Apa itu? Surga. Hadirin, sampai tuan-tuan, ada dua nikmat yang selalu dilupakan manusia. Nah, ini tuan-tuan tolong perhati baik-baik, tuan-tuan. Ya, sama manusia kita lah. Ya. Yang kita terlepas pandang dari dua nikmat ini, yang besar sangat. Apa dia? Nabi sebut dalam hadis Bukhari, tuan-tuan. Hadis yang 503. Nabi bersabda, Ani bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ya. Nabi kata daripada Ibn Abbas, ada dua nikmat yang kebanyakan manusia tertipu pada keduanya. Apa dia? Kesehatan dan waktu luang. Tuan-tuan, sehat badan, tapi waktu tak ada. Macam tak ada lah, padahal ada. Ini orang tertipu. Sebab sibuk sangat dengan dunia dia. Seolah macam tak ada waktu. Tertipu. Ya. Allah bagi waktu yang luang untuk apa, tuan? Untuk kita fokuskan kepada apa? Hari akhirat. Mana-mana amalan, ibadah, semua kerjaan, kita mesti niatkan sebagai ibadah. Supaya apa? Supaya itu bekal untuk kita, akhir kita. Baru nikmat hidup. Tapi apabila hidup kita macam lebih kurang, minta maaf lah. Macam kurang orang yang tak beriman. Makan, tidur, jumpa anak-anak, pagi malam tidur, cium-cium tidur, pagi kerja, pulang malam cium-cium tidur, hari cuti berjalan-jalan, habis tu jadi mana? Hari-hari habis. Begitu sahaja. Ya? Sembahyang fardu dia berterabu, sembahyang malam dia jangan sekali. Hadirin. Maka orang apa? Dikatakan tertipu dengan nikmat. Tertipu dengan nikmat. Jadi nikmat ada ruang, banyak ruang untuk ibadah. Sakit pula lagi teruk.
lagi teruk. Ini pun orang yang susah nak. Nah, yang paling teruk kata ulama, ya, sehat ada ruang untuk beribadah. Tuan-tuan, ada penyakit yang bahaya. Apa? Malas. Malas, tuan-tuan. Pening sikit, tak pergi surau. Pening sikit, tak boleh sunnah. Ba'diyah, qabliyah. Ya, padahal boleh buat lagi tu. Dan kalau teruk sangat, buat sampai duduk. Boleh, boleh. Boleh sampai duduk, tuan-tuan. Ya, begitu lebih kurang lah. Tapi dia tak buat. Hadirin kita sedihlah. Oleh karena itu saya minta tolong sama tuan-tuan, jaga nikmat yang seperti ini. Dua nikmat ini. Apalagi kita sedang dalam PKP, banyak di rumah, tuan-tuan, mohon maaf, cubalah sempurnakan amalan harian kita pagi ke malam. Macam mana buat pagi, siang macam mana, pagi macam mana, malam macam mana. Tuan-tuan, selagi ada ruang tuan-tuan, ambillah peluang tu. Apa dia? Zikir pagi jangan tinggal, zikir petang usahakan, tahajud malam kurang-kurang mau, 3 rakaat, 2 rakaat tanpa 1 witir pun cukuplah. Tolong tuan-tuan penuhkan tu. Kenapa? Kerana di antara nikmat atau rahmat atau hikmahnya PKP ini di rumah banyak ni kita dapat memfokuskan ibadah kita kepada Allah. Jadi tuan-tuan ambil peluang tu. Jangan tinggalkan peluang tu. Ini penting tuan-tuan. Kenapa? Selagi Allah beri ruang yang banyak untuk kita beribadah kepada Allah. Ambil peluang tuan-tuan. Doakan diri kita, doakan mak ayah kita, doakan kawan-kawan kita, anak kita, doakan pemerintah kita, alim ulama kita, doa, banyakkan doa. Hadirin, ya. Sepanjang ada ruang tadi. Sebab PKP akibatnya kerja kat rumah, banyakkan ruang tu. Dah, inilah nikmat yang jangan sampai tertipu lagi. Dan Allah bagi dah, tertipu juga, wallahu taala alam. Kita pasti duduk dalam golongan orang-orang yang rugi. Dah dibagi, tak nak juga buat. Macam mana tu? Ya, wallahu taala alam. Hadirin, ya, jaga baik-baik dua nikmat ni. Allah beri kesehatan, manfaatkan hidup yang sehat ni untuk memperbanyakkan, memenuhi ruang-ruang ibadah yang ada. Sepanjang Allah beri ruang itu. Allah Ta'ala alam, kita padakan sampai sini, kita bagi ruang untuk soalan dan tilawah. Siapa yang inginkan untuk bertilawah, saya akan dengarkan dan kita akan baiki sama-sama, insyaAllah. Ada ruang, silakan. InsyaAllah Ustaz, saya baca 2 ayat atas, Ustaz boleh? Sila, kita bagi ruang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم فأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Bagus, bacaan bagus ya. Sebenarnya kalau nak saya masukin, nun musaddadah bi annallah, ya, mughairun ini dipanggil namanya gunnatun tammah, dengung sempurna. Boleh dengung ini lebih pada 2 atau 3 katakan. Ya, dengan yang lain lagi ada macam min qablikum, itu gunnah yang tidak sepanjang yang tadi. Ini namanya apa nih? Minko ikhfa kan, dengung sedikit. Tapi yang an ini samakan. Jadi dzalika bi annallaha lam yakum ghairan ni'matan an'amaha. Ya. Jadi dengung ini lebihkan sedikit. Ya, wallahu taala alam. Kemudian yang kedua, orang baca apa? Nipis. Kada bi senyum. Fir. Ya, senyumnya sedikit ya. Karena apa tuh? Roni nipis kan? Apa roni nipis? Banyak getar. Dipanggil namanya tukasir takrir. Banyak kan getar sedikit dibandingkan yang tebal. Yang tebal ya. Allah Ta'ala alam. Kemudian tadi kaf dia fa'ahlak, jangan lak. Lak kolkolan. Lak ada
Ya, lak sikit je. Fa'ahlaknahum bidhunubihim jangan wa aghraqna ala nipis. Ya. Itu lebih kurangnya. Wallahu ta'ala semua nampak baguslah ya, tak ada yang banyak salah, cumanya lebih kurang tambah sikit dengung yang nun musyddadah ya. Wallahu ta'ala alam. Baik, bagus. Yang lain sila, kita bagi ruang. Tuan Haji Zaid Ustaz Sila. daripada London, daripada Manchester tu. Masya-Allah. Sila. Kita bagi ruang. Ayat 56. 56 57. Tuan Haji Zaid sambung. Tafadhal. Bagi ruang, sila. Tuan Haji Zaid, mic. Mikrofon on. Mic, switch on. Alladhi ya, silakan. On mic, Dr. Zul, on mic. Oh, tak boleh. Minta Puan Ila boleh ke? Kak Syam ke? Sila. Dulu. Kita bagi ruang. InsyaAllah. Ayat 55 ya Ustaz. 56 sampai 57. Dua ayat ya, boleh ya. Ayat 56. Ya. Oh, 55 ya, betul. 55 kan? Ya, betul. Sila. 55 56. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna syarrad dawabi 'indallahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Bagus ya. Cuma terputus tuh mungkin apa tuh? Nafas ya. Tapi oke ya. Ada syarat nih, pandangan syarra nih. Ini katakan apa nih? Tebal lah ya, sebab atas kan. Syarra, ya syarra. Cuma ada juga mengatakan dia menjadi tipis sebab double ra tuh. Wallahu ta'ala alam. Tapi asal tebal lah ya. Inna syarrad dawab nih tuan-tuan, asal tak diangkat tau. Bukan dawab, jangan ya. Asal tak diangkat sebab dia bukan isti'la. Ya, tapi kalau yang al-haqqah qaf isti'la ya. Dawab ni 6 harakat ratakan. Inna syarrad dawab Yang kedua, coba siapa yang boleh jawab ni? Hatta ini apa hukumnya? Hatta, hukum dia? Hukum hatta. Sila. Hatta. Apa hukum dia? Bagi belum Ya. Ayat yang 56. Hatta. Asal dia patutnya baca ahadta. Ingat? Tak ingat. Sekejap ya. Dan suara dia tak muncul dah sebab kita masukkan kepada ta. Istilah masuk apa namanya? Idgham. Ya, betul? Kenapa masuk? Kerana dal dengan ta dua huruf yang satu apa? Satu makhraj. Itu kan namanya mutajanisain atau mutajanisan. Jadi kenapa? Idgham kamil. Kenapa kamil? Kerana dal ini kita buang langsung suara dia, tak wujud langsung.
Sebab mana tahu tak bertasydid. Betul tak? Tak bertasydid, tak bersabdu. Jadi hatta seolah-olah ha direct ta, dal kita buang. Dalam bacaan, ingat dalam bacaan, bukan dalam tulisan. Dah penuh, buang habis saja kamil. Kenapa? Mutajanisan, kerana dua huruf ni satu makhraj. Kemudian huruf dal mati, tahidah apa? Saghirun. Saghirun. Jadi idgham kamil mutajanisaini atau nisan apa tadi? Saghirun. Karena huruf da bukan huruf dengung, dal. Ta pun bukan dengung. Maka dipanggil namanya bila gunnah. Jadi hukum asal dia ialah idgham kamil mutajanisaini saghirun bila gunnatin. Wallahu ta'ala alam. Sila terus. Sambung. Sambung kalau ada. Kita bagi Wanila, Puan Iza, boleh ke? Wanila. Ya, Kita bagi langsung. 57, betul? 57. Baik, silakan. Fadhal. Fadhali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa imma takhafannahum fil ardi fashaddid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Sadaqallahul azim. Bagus. Baik ya, bagus ya. Sikit cuma a'udzu billahi minasy ya. Nash. Ini kena baik sikit. Nasyya, syaitan ya. Kemudian makhraj untuk kha ya. Kha man khalfahum la'allahum ya. Sikitlah sikit ya. Man kha ya. Kha. Maknanya ada perbaikan yang perlu dibuat untuk apa namanya? Makharij atau makhraj. Tapi secara umum bacaan bagus ya, bacaan bagus ya. Sikit di makhraj yang kita perlu baiki. Baik, bagus. Fadhal, sila. Sambung. Ustaz, saya nak baca Ustaz. 58. 58. Fadhal. Tafadhali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambith ilaihim ala sawa. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Bagus. Boleh ni soal sikit. Fambid apa hukumnya? Fambid ilaihim. Fambid. Fam iklab Ustaz. Ya, iklab apa? Iklab ya. Iklab. Hukumnya apa? Dengung tak dengung? Dengung. Berapa harkat? Ha? Berapa harkat? Dua harkat. Dua harkat. Sawak ni. Ala sawa. Apa hukumnya? Mak wajib mak wajib mutasil. Okey. Tapi kita wakafkan. Terus? So dia baca 6 harkat. Sebab? Kita wakafkan dia. Yalah, sebab apa 6 harkat? Ha? Sebab apa 6 harkat? Oh. Ha? Ya Ustaz? Kenapa 6 harkat? Kalau wakaf kenapa 6 harkat? Kalau wakaf kenapa 6 harkat? Bila kita wakaf, baca 6 harkat. Kenapa? Tak tahu Ustaz. Tak tahu Ustaz. Mat wajib. Mat wajib ni panjang dia, katakanlah dia 45 atau 6 lah. Jadi 45 waktu asal, waktu wakaf 6 harkat. Kenapa? Sebab ketika wakaf, dia boleh kata apa? Mat arid lisukun. Oh, mat arid lisukun. Oh, dia jadi mat mutasil arid lisukun. Sebagian mengatakan begitulah. Ada mengatakan bahwa boleh dua juga, sawak dua aja. Kenapa? Karena mat arid ini lebih umum untuk semua. Katanya mat arid boleh datang daripada apa? Daripada mat asli yang dimatikan huruf rojiun, kan khoinin. Khoinin ni mat asli ketika wasal. Wakaf mat arid. Jadi ini boleh 246. Jadi sawak ni pun asalnya juga mat wajib pun jadi mat arid lisukun.
Arid disukun. Apabila kepada mad arid disukun, ada mengatakan bahwa semuanya boleh 2 atau 4 atau 6. Tak kiralah khoinin datang dua harkat ni itu atau sawain, ya, begitu pandangan. Ada mengatakan sawa ini hanya 6 sahaja waktu wakaf. Sebab tadi apa? Karena mad arid disukun. Padahal mad arid apa? 2 atau 4 atau 6. Atau 6. Allah begitu ya. Jadi ini boleh apa nih? Mad apa namanya? Mad arid disukun. Atau orang mengatakan mad wajib arid disukun. Tetapi jarang sebut tuh. Kitab jarang sebut. Minta maaf ya. Kitab jarang sebut. Istilah mad arid disukun. Tetapi boleh disebutlah ketika wakaf mad arid disukun. Jadi boleh ambil 2, boleh ambil 4, boleh ambil 6. Ada kata 6 saja atau 4 saja. Wallahu ta'ala alam. Terima kasih Ustaz. Sama. Khoinin apa khoinin? Sama ya? Sama ya. Mat apa? Mak wajib. Mutasil. Kalau sawain? Sawain mak wajib. Mat mutasil arid lisukun. Sebenarnya sama-sama arid lisukun mutasil. Sama lah Ustaz. Dulu sebab sini pun wakaf juga kan. Khoin. Cuma khoinin tidak boleh wakaf pada mad wajib tu. Betul tak? Ya. Tak boleh. Yuhibbul kha tak boleh ya. Tak boleh ya. Khoinin ya. Kalau sawa boleh wakaf. Wallahu ta'ala alam. Baik, bagus ya. Terima kasih. Terima kasih. Siapa lagi ada? Kita bagi ruang. Dari jauh Ustaz. Siapa dia? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Ya. Bagus. Terus? أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Bagus ya. Tapi boleh pekat lagi ya. La pekatkan. Atau stop. Apa stop? Parking. La lamun. Kalau cepat nanti la ada sikit apa? Kol-kolah itu ya. أنتم لا تظلمون وأنتم لا تظلمون. Bagus ya. Apa nih? Huruf apa? Huruf? Ingat tak? Huruf apa nih? Huruf bukan kol-kolah lah. Betul tak? Kemudian huruf apa? Huruf isti'la. Apa? Terangkat. Angkat sikit. La angkat. La lamun. Angkat belakang karena dipanggil apa tuh? Huruf isti'la. Huruf yang dibaca dengan meninggi sedikit suara dia. Meninggi tau, bukan tinggi. Meninggi atau menaik. Tapi tidak melantun. Lantun. Sebab bukan huruf kol-kolah. Lantun tak ada dan meninggi sikit. Bukan tinggi tau, meninggi, menaik sikit. La ya, wallahu ta'ala alam. Bagus ya? Bagus. Yang lain. Cuma tadi kita lihat ya, baca tadi sabaku. Baca 2 harkat. Apa hukum dia? Sabaku. Bukan dia mad lazim tu apa? Mad lazim tu mad wajib. Mana itu? Sabaku yang ada huruf waw, yang ada apa tuh? Yang ada ayat pertama. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Tuh.
Berhenti 2 harakat. 2 harakat sebab? Mad jaiz. Sebab itu mad jaiz kan? Betul. 2 harakat. Jadi mak 2 wajib. harakat. Mak wajib. Mad jaiz wajib. Mad jaiz Ustaz. Mak jaiz. Ya. Okey, jaiz. Confirm ya? Confirm ya? Ya, ya betul. Kenapa 2 harakat? 2 harakat bila wakaf, Ustaz. Artinya apabila wakaf, makna mad jaiznya terputus. Artinya perjumpaan huruf waw itu dengan hamzah itu terputus. Maksudnya di sini hanya ada mad asli. Ya. Kenapa? Karena sifat mad jaiz itu dia tak wujud. Kenapa? Karena waw itu tak berjumpa dengan hamzah dalam bacaan, tak jumpa dia. Dikatakan mad jaiz apabila waw itu berjumpa dengan hamzah pada 2 kalimat dalam bacaan. Artinya apa? Sambung. Misalnya baca sabaqu innahum. Ketika disambung jadi apa? Mad jaiz. Ketika wakaf terputus mad jaiznya jadi mad asli. Walaupun nanti ada juga mengatakan mad jaiz ini dalam wakaf 2 harakat, dalam wasal 4 atau 5. Begitu ya. Kenapa 2 waktu wakaf? Karena terputus kepada hamzah tuh. Kenapa 4-5? Karena waktu bersambung. Tetapi ada pandangan lain. Bersambung itu sambung baca. Sabaku indu jadi mad jaiz tulen lah. Ya. Tapi ada yang mengatakan mad jaiz ini pada wasal pun boleh 2. Misalnya kita baca sabaku innahum. Ada pandangan begitu. Yaitu ikut apa? Imam apa? Imam apa? Imam Asy-Syatibi ya. Ikut pandangan itu boleh baca 2 harakat. Itu pandangan sebagian. Allah Ta'ala alam. Jadi boleh baca dua nih pada waktu wakaf sebelum hamzah atau waktu wasal juga, tetapi jatuh pada pandangan lain. Secara umum wakaf 2, wasal, sambung 4 atau 5. Itu mad jaiz. Allah Ta'ala alam. Soalan? Sila. Ada soalan? Ada yang nak baca lagi ke? Sila. Bagi ruang. Muhammad Ghazali. Cik Muhammad Ghazali nak baca Ustaz. Sila. Ayat last. Kita bagi ruang. Ayat last ya. 61 ya. Kita bagi ruang. Baca. Tonton. Tuan Ghazali baca. Tak dengar Tuan Ghazali. Tak dengar. Mungkin dia di off-kan juga. Ataupun yang lain. Puan apa lagi ada ni? Puan Izzah. Izzah nak baca ke? Puan Izzah Pemurni. Okey Ustaz, saya baca. Sila. Fadhal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Innahu huwas sami'ul 'alim. Sadaqallahul 'azim. Bagus ya. Dan ini kita kena semaikannya, artinya kena kerapkan lagi. Artinya banyakkan baca lagi. Ini tinggal menghalusilah. Saya tak sebut yang lain lagi, cuma secara umum bagus. Kita tinggal menghalusilah, ya, menghalusi. Istilah macam fajr, ya. Fajr. Mana betul? Fajr. Mana betul? Fajr. Ya, dia ringan ya. Nah, nak bagi tahu ringan ya. Maksudnya wa in janahu lis-salmi fajnah. Ya, ringan ya. Ini nak kalau buat untuk menghalusi. Tetapi tadi betul, saya tak salahkan. Tak betul, cuma menghalusi tak. Kita ingin menghalusi bacaan kita, bukan untuk mencari betul salah ya. Menghalusi artinya apa? Melembutkan bacaan kita. Ini betul. Cuma tuan-tuan, saya nak akhiri tuan-tuan sedikit tentang
dia sebut apa? Inna syarat dawab. Ya, apa tu? Sesungguhnya orang yang paling buruk, makhluk yang paling buruk ialah yang melata itu apa? Bukan anjing, babi, binatangnya apa, kambing, bukan tuan-tuan. Tetapi siapa? Alladzina kafaru. Orang kafir. Nah, kafir itu tuan-tuan minta maaf. Bukan kafir yang, apa dia? Bukan kafir yang menolak Islam tuh. Tetapi ingat, yang paling bahaya ialah, coba tengok ayat 54. Kadzabu bi ayati rabbihim. Orang kafir atas ayat-ayat Tuhan mereka. Orang yang diberikan Al-Quran tapi tidak membacanya dan tidak mentadabburinya dan tidak mengamalkannya, itu kafir. Itu kafir. Itu mereka yang kafaru. Allah kata, wa ma yakfur bihi, siapa yang kafir atau kufur dengan ayat itu, Allah kata apa? Fa ulaika humul khasirun. Mereka rugi serugi-ruginya. Ingat tuan-tuan, bukan rugi dunia, rugi akhirat. Rugi dunia masih ada orang lain bantu, mak ayah, kawan, bos dan sebagainya. Tapi rugi akhirat, tak ada siapa yang bantu, tuan-tuan. Maka kita dah diberikan peluang baca, tolong semaikan. Apa semaikan? Teruskan, perbaiki, lancarkan. Ya. Tuan-tuan, saya nak sampaikan kepada tuan-tuan, pada waktu kita PKP ini, kalau ada ruang, cobalah ambil qiyamul lail. Panjangkan baca Quran tuan sikit-sikit. Kurang-kurang mendapat juzuk. Tiap rubuk tu, tiap bintang tu, satu rakaat. 8 bintang atau juzuk, 8 rakaat. Ngam tu. Baru ambil 2 rakaat apa? Sabbihis, al-a'la, surah al-a'la dan kuliah baru satu apa? 3 kul. Ingat tak? Cukup. Jadi kalau boleh tuan-tuan cuba mahirkan bacaan dalam tahajud kita. Kebetulan PKP sedang apa? Sedang datang melanda. Ada. Jadi masa PKP ambil peluang. Sebab kita banyak rehat di rumah. Tuan-tuan, ingat bahawa Allah telah beri kita hidayah untuk pandai baca Quran, untuk mahir, maka jangan kita padakan hanya untuk membaca suka-suka. Tetapi baca fokus. Untuk apa? Untuk tempat kita di akhirat, level kita. Orang yang ahli Quran ini, nanti Allah letakkan level Quran surga yang berbeza. Allah kata, Iqra, baca sebagaimana kau baca dunia dulu. Dalam hadis yang sahih. Baca, naikkan level surga. Daripada level yang bawah 4, 3. Baca, naik 2. Ya, kebetulan kemungkinan, kalau bacaan bagus dan banyak, dan niat memang untuk itu, Allah akan naikkan kita kepada surga yang paling tinggi, yaitu surga Jannatul Firdaus. Kalau sampai bacaan itu habis, Allah kata, stop, qif, disinilah surga kau. Mungkin surga yang ketiga, mungkin yang kedua. Allah Ta'ala alam. Jadi kita baca ni, ingat tuan-tuan, surga level kita. Asal kita baca Quran, ingat surga level kita. Apa artinya? Baca betul-betul, jaga tajwidnya, jaga makhrajnya, jaga nafasnya, panjang pendeknya. Supaya apa? Supaya Allah jadikan dia sebagai bacaan untuk menaikkan level kita, tingkatan surga kita yang lebih tinggi dari apa yang kita dambakan. Wallahu ta'ala alam. Mohon maaf tuan-tuan semua, puan-puan, kita padakan sampai sini. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Tuan Haji Zaid dekat Manchester macam mana? Sejuk ke? Masih sejuk. Oh, Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Nampak sihat Tuan Haji. Itulah. Kami sihat. Baru pergi dekat sana 2 minggu. Wah. Wah, Okey cucu. dah tu. Wah, cucu. Comel cucu.